Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam wow dah. So macam yang korang tengok sekarang, kita kat atas highway. So hari ni kita nak layan top speed. Kita tengok apa kuat ketek satu motor. Masuklah kita. Saya tak dulu. Saya pada straight je. Kita still satu tiga guys. Dia dah tak nak naik lah. Slow straight. Black top speed 2012 motor ni. Dah berapa tahun? 2012 5 tahun, nak masuk 6 tahun dah. 1.3 not bad lah. Okay lah. So guys, itu saja. Thanks for watching. Jangan lupa like, share, comment and subscribe. Bye.